Harta berikan kesenangan dalam hidup. Tapi harta juga boleh buat kita susah. Sebab duit, salah faham timbul sampai pecah belakang keluarga. Mama dapat CPF Papa? Ya, tak banyak sikit. Farah dan Daniel pun dapat juga. Amri pun dapat juga. Amri? Amri? Dia tak ada hak langsung lah nak dapat duit CPF Papa. Dia tu siapa? Dia bukan anak Papa tau. Dia tu anak tiri je. Farah, jangan melampau. Kalau Papa masih hidup, dia mesti marah Farah. Papa kena selalu pesan, kamu berdua mesti anggap Amri sebagai adik kandung. Tak ada istilah anak tiri dalam keluarga kita. Mama, tu semua Farah tak pedulilah. Sekarang ni, Mama dengan Amri dapat duit CPF Papa. Lepas tu, tinggal berapa je untuk kita dua? Abang, kita nak kena engage lawyer. Farah nak pastikan Amri tak dapat 1 sen pun duit Papa. Dan pun nak ikut Farah, pantau WhatsApp Papa. Minta maaf, Ma. Madam Aisha, you will have to brace yourself. You are in for a tough fight with your stepchildren. I will do anything to protect my son, Amri. Mama pernah kahwin dengan Pak Cik Ramli. So, Amri anak Pak Cik Ramli. Bukan Papa. Macam mana Amri tahu ni semua? Aku tak nak buang masa lagi. Aku cuma nak 2 perkara dari kau. Duit aku dan mana Aisyah dan anak aku. Aku akan cuba dapatkan 100,000 duit kau. Jangan cuba, dapatkan. Hamzah, aku tahu mana kau tinggal. Besok, aku datang untuk ambil duit aku. Papa. Siapa orang tu? Kenapa dia kata macam-macam? Kenapa dia kata dia ayah Amri? Kenapa dia kata Mama tu isteri dia? Amri, dia tak tahu perkara yang sebenar, Amri. Dia takkan kata macam-macam. Papa bohong. Papa bohong. Papa tak suka orang bohong. Bukan suka orang bohong. Amri. Papa tak bergerak. Papa tak jawab soalan Amri. Amri dah ceritakan apa yang Amri dapat tahu malam tu pada Mama. Amri tanya Mama. Tapi Mama... Doktor, kenapa Mama tak cakap Amri anak Ramli? Amri, ada orang tak cakap perkara sebenar kerana ada sebab. Mungkin nak jaga perasaan orang yang dia sayang atau mereka nak lindungi orang yang dia cinta. Kita mesti jujur, Doktor. Betul. Kita tak harus bohong. Sekarang ni masa sukar untuk Mama Amri. Mungkin Amri boleh beri Mama Amri sikit masa? Masa untuk Mama Amri jelaskan cerita sebenar pada Amri.
Farah tak percaya Papa sanggup buat kita dua beradik macam gini tau bang. Abang sendiri nampak kan, Papa sanggup utamakan orang luar daripada kita dua. Farah, Amri tu adik kita, Farah. Tapi Farah ni siapa bang? Farah ni anak kesayangan Papa tau. Habis Papa sanggup nak ketepikan Farah macam gini. Adil ke bang? Farah, sejak kita kecil lagi, Mama sanggup tahu bela kita. Walaupun kita bukan anak kandung dia pun. Sekarang ni Mama tak bekerja, Amri masih sekolah lagi. Jadi memang patut pun diorang terima duit tu daripada kita. No. Farah takkan faham. Farah tak nak Mama dengan anak dia tu senang-senang nak dapat harta Papa. Tapi Abang nak kena support Farah. Daniel bukan nak sebelahkan siapa-siapa, tapi Daniel faham kenapa Farah marah sangat. Dan kenapa dia rasa macam wasiat arwah Papa tak adil untuk kita dua beradik. Mama faham. Siapa pun akan terkejut. Tapi kita semua kenal Papa, kan? Papa bukan jenis orang yang suka-suka buat keputusan. Mewarisi harta datang dengan tanggungjawab yang besar bagi Mama. Sekarang ni Mama lah ibu. Mama lah ayah kamu. Untuk Amri. Untuk kamu berdua juga. Mama kena jaga keluarga kita. Pastikan kita tetap bersatu. Kalau satu hari nanti Farah atau Daniel ada masalah, tanggungjawab Mama untuk bantu kamu berdua. Puan Sharifah? Hai, saya Rida. Hai. Jemputlah duduk. Thanks for contacting me, Puan Sharifah. Syarikat I ada beberapa package insurance. Kita boleh sesuaikan dengan permintaan pelanggan kita. Oh, anyway, siapa yang recommend servis I pada you? Dari husband I, Daniel. Daniel? Dan? Jeff. Jeff? I kenal lelaki ni, tapi betul ke Jeff ni suami you? Nama dia bukan Jeff. Nama dia Daniel. And yes, kita dah kahwin 5 tahun. So you jumpa I bukan untuk package insurance tapi sebab suami Daniel. Dah berapa lama you kenal dengan dia? Kita kenal dalam dating website berapa bulan lalu. Tapi kita cuma jumpa sekali je. I tak percayalah yang you jumpa sekali je. I mean, look at you. Any guy out there would want to date you out again. Terpulang you nak percaya atau tidak. Tapi I rasa I tak ada apa-apa nak buktikan dengan you. Jeff kerja sebagai seorang doktor, kan? Doktor? Dia cakap dengan you yang dia kerja sebagai seorang doktor. Kenapa? Ada apa-apa salah ke? I nak tahu.
Lepas yang you keluar dengan dia pergi dinner tu, you pergi mana? Sampai ke bilik ke? Sorry, I ada harga diri. Apa? You masih kontak dengan dia sekarang? Lepas malam tu, Jeff terus MIA. I pun tak faham kenapa. Padahal, dia yang dulunya bersungguh-sungguh kontak I, nak kenal, ajak keluar. Penipu. Senang kan kita nak nampak kesalahan orang? Susah nak nampak kesalahan diri kita sendiri. Senang sangat terpedaya dengan online dating website. I pun rasa you patut jaga suami you sebelum ramai lagi perempuan dipermainkan. Atau dia pun dah hilangkan diri dari you. Farah tak nak mama dengan anak dia tu senang-senang nak dapat harta papa. Tapi Abah nak kena support Farah. Mama kena jaga keluarga kita. Pastikan kita tetap bersatu. Kalau satu hari nanti Farah atau Daniel ada masalah, tanggungjawab Mama untuk bantu kamu berdua. Dah sampai mana, bro? Sampai mana? Kau tenang tingkap tu sampai boleh tembus. What's up? Hey, Dan, kau okey tak? Alah, biasalah. Stres pasal kerja. Apa? Kau stres? Sweet talker macam kau no need to stress. Okey, listen. You cakap sikit, tunjuk data sikit, senang-senang kau dapat target sales. I think not just this year sales, tapi tahun depan juga. Wow, not bad ah. Somebody got 2 phones eh. Aku tak suka campurkan hal personal dengan kerja. So, yeah. Work is work. Betul juga. Work is work. Baiklah. Aku pun kena get back to work now. Talk to you later, brother. Amrin! Amrin! Tunggu kejap, tunggu kejap. Amrin! Saya tak nampak pun awak dekat lecture tadi. Saya ada excuse letter tadi untuk lecture. Saya ada sesi dengan Dr. Mazlan. Dr. Mazlan, awak sakit apa, Amri? Tak, Dr. Mazlan terapis saya. Semakin saya kenal dengan awak, saya kagum dengan cara awak berbual, fikir. Awak fikir dengan facts yang kadang-kadang luar kotak. And that makes you very special. Handphone awak, please. Untuk apa? Nak kasih je lah handphone awak, Amri. Saya pun boleh jadi terapis awak. Awak boleh call saya bila-bila aja. Terapis macam Dr. Mazlan. What are you expert in? Well, I'm expert in making people feel happy. Saya percaya, laughter is the best medicine. Awak nak cuba satu sesi terapi dengan saya? Berapa saya kena bayar awak? I don't accept cash, but I do accept free ice cream. No? Okay. Bapa dah fikir masak-masak. Bapa tak akan sewakan rumah bapa dan bapa tak akan pindah ke rumah kau. Najib dah buntu, Pak. Dah tak ada cara lain untuk selesaikan masalah company ni. Tak ada.
Pak. Kalau bukan Bapak yang tolong Najib, siapa lagi, Pak? Tolonglah. Najib. Kau tahu kan, Bapak tak berapa rapat dengan Farah tu. Nanti bila Bapak duduk dengan kita, bolehlah Bapak rapatkan hubungan Bapak dengan Farah. Dah bertahun kau kahwin dengan dia. Tapi hubungan kita macam tu aja. Taklah. Bapak tak boleh bayangkan kalau Bapak tinggal satu bumbung dengan si Farah tu. Karisa ada mengadu dengan Bapak. Mengadu pasal apa? Karisa pernah nampak Farah berkasar dengan kau. Biasalah, Pak. Suami isteri bertengkar, bergaduh, tertolak. Sampai luka berdarah. Kau tak perlu berselingkuh dengan Bapak, Najib. Bapak pun tak faham. Kenapa kau tak boleh bertegas dengan isteri kau tu? Kalau isteri kau tak hormati kau sebagai suami, kau rasa Farah akan hormat Bapak? Pak. Maafkan Bapak, Najib. Kau carilah jalan untuk selesaikan masalah kau tu. Pak. Aku tak pernah terfikir aku boleh ada kawan. Selama ni, aku ada mama dengan papa je. Diorang bawa mana saja aku nak pergi. Macam mana? Awak rasa sesi terapi dengan Dr. Alina berkesan tak? Awak tak sama macam Dr. Maslan. Dr. Maslan buat saya tenang. Awak buat saya gembira. Amri, kalau awak free kan, selain buat Lego, awak suka buat apa lagi? Amri baca buku architecture tentang bangunan di Singapura. The Old Parliament House adalah bangunan yang tertua yang dibina daripada tahun 1827. Bangunan itu dibina untuk orang kaya dari Scotland. Awak pernah lihat bangunan tu? Tak pernah. Tapi, apa kata awak bawa saya ke sana? Boleh. Okey. So, awak suka main Lego, awak suka arkitektur bangunan. Jadi, apa yang awak tak suka pula, Orang bohong. Saya tak suka orang bohongkan Amri. Lagi-lagi orang yang kita percaya. Amri tak suka. Siapa bohongkan awak? Mama. Mama bohongkan Amri. Mama. Mari makan.
Amri lagi kecewa dengan Mama. Selama ni, Mama bohongkan Amri. Amri? Amri tak pernah cakap bohong. Hello? Lee? Boleh kita jumpa? Aisyah, Lee tak sangka yang kita dapat duduk macam ni setelah bertahun-tahun. Lee, apa yang Lee dah cerita dengan Amri? Lee cerita yang benar saja. Apa yang Lee cerita? Amri tahu yang Aisyah mengandungkan dia waktu Lee kena tangkap dulu. Lepas tu, Aisyah minta fasa dan tinggalkan Lee seorang diri. Cuma Lee tak tahu bila Lee lepaskan Aisyah, Aisyah kahwin dengan kawan baik Lee sendiri. Itu masalah kita berdua. Lee tak patut pengaruh Amri dengan cerita tu semua. Emosi dia tak stabil sekarang. Perasaan dan mental dia mudah terganggu. Jadi Aisyah salahkan Lee kerana beritahu perkara yang sebenar. Sejak Amri jumpa dengan Lee, dia dah tak mesra lagi dengan Aisyah. Dia dah semakin jauh. Aisyah tak sanggup. Aisyah tak sanggup hilang satu-satunya orang yang Aisyah paling sayang sekarang. Lee macam mana? Ada Aisyah fikirkan tentang perasaan Lee. Lee terpisah dengan Aisyah. Terpisah dengan anak Lee. 18 tahun. Baru sekarang ni, didapat jumpa anak Lee. Bukan niat Aisyah nak halang. Aisyah cuma tak nak Lee ganggu fikiran dia. Terlalu banyak perkara yang Amri hadapi sekarang. Tambah lagi dengan keluarga Aisyah yang huru-hara sekarang ni. Anak arwah Hamzah, dia babitkan Amri dengan konflik harta peninggalan Hamzah. Aisyah, Lee rasa dah tiba masanya Aisyah tahu hal sebenar tentang harta Hamzah. Harta Hamzah? Lee mengaku. Lee merompak waktu bertugas dulu. Lee salah sebab tu Lee terperuk dalam penjara bertahun-tahun. Tapi Aisyah tak tahu Hamzah juga bersalah. Apa kena-mengena Hamzah dengan kesalahan Lee? Hamzah ambil semua duit rompak 100,000 tu. Hamzah tak akan buat perkara kutuk macam tu. Hanya Hamzah saja yang tahu mana Lee sembunyikan duit rompakan itu. Kalau Hamzah bersalah, kenapa dia tak masuk penjara macam Lee? Sebab Hamzah licik.
Betul ke kau rompak van security tu? Kenapa kau bodoh sangat? Kau tak fikir ke pasal Aisyah? Fikir pasal anak kau yang dalam kandungan tu. Dah terlambat, Hamzah, dah terlambat. Aku dah terlanjur, tak boleh undur lagi. Polis tengah cari aku ni. Aku tak ada banyak masa ni. Baik kau serah diri. Kau gila, Hamzah. Kau gila. Hukuman kau akan lebih ringan kalau kau serah diri dan beri kerjasama dengan polis. Tak boleh. Aku tak boleh biarkan Aisyah tinggal sendiri. Aku tak boleh tinggalkan Aisyah sendiri. Aku tak boleh. Ramli, pasal Aisyah dengan anak kau tu, aku akan tengok-tengokkan dia. Baiklah. Tapi kau mesti janji dengan aku. Ya. Aku boleh pegang janji kau. Asalkan kau serah diri. Kau sembunyikan duit $100,000 itu untuk aku. Aku tak berani, Ramli. Kau tolong aku. Tolong janji kau simpankan duit itu dan tolong jagakan Aisyah dan anakku. Janji. Aku pergi dulu. Ramli. Kat mana kau simpan duit itu? Kau janji aku. Kau janji. Aku akan cari kau nanti. Hamzah janji nak pulangkan duit Lee bila Lee keluar. Hamzah tak akan bersubahat buat kerja jahat macam tu. Aisyah percaya dengan Hamzah tu. 17 tahun Aisyah hidup dengan Hamzah. Aisyah kenal hati budi Hamzah. Hamzah tak sebaik seperti yang Aisyah nampak. Dia bukan saja ambil duit Lee, tapi dia rampas anak isteri Lee sekali. Mungkin Aisyah tak percaya cakap Lee. Tapi Lee sarankan Aisyah tanya Amri. Amri dengar apa yang Lee cakap dengan Hamzah malam tu. Amri tak akan cakap bohong, kan? Sifat tamak ada dalam semua orang. Ada dua jenis tamak. Tamak yang bawa kebaikan atau binasakan diri. Ada orang tak bersyukur. Dia berani tuntut lebih sampai sanggup tepikan keluarga. Duit CPF Papa beribu-ribu. I dapat 20,000 je. Kalau banyak tu you dapat, nak laksaikan hutang kita pun tak cukup. Abang dapat berapa? Samalah. Amri dengan Mama dapat semua baki CPF tu? Yes. I nak kena cari lawyer untuk lawan WhatsApp Papa. Farah, lawyer bukan murah tau. Sekurang-kurangnya, I tengah cari jalan untuk dapat lebih duit. You? Apa you buat untuk selesaikan masalah you? Okey. I akan pujuk bapa untuk sewakan flat dia. Lepas tu bapa boleh tinggal dengan kita. Bagus kan cara tu? Bagus. Bagus you cakap. Bagus untuk you. Huh? Jadi you pandai-pandai nak suruh bapa tinggal dengan kita buat apa? Tak tahu nak bincang dulu. Farah, ini je caranya untuk kita selesaikan hutang kita. Lagipun,
You pun bukan dapat banyak sangat daripada peninggalan harta arwah Papa you. Baguslah. Lepas satu-satu. Semua tak kena. Surat untuk Farah binti Hamzah. Puan Farah, sign sini. How are you? You masih belum baik sakit? Farah cakap dengan I yang you dah dapat wasiat dari Papa. Tapi sikit pun you tak bilang I, kan? You ni jenis yang memang suka berahsia. Apa lagi yang you dah sembunyikan daripada I? Mana ada. You jangan cakap yang bukan-bukan, boleh tak? You langsung tak umpamakan I sebagai seorang isteri, kan? Kata je kita suami isteri. Tapi, you layan I macam orang asing. Nak salahkan siapa sekarang? You cuba tanya diri you sendiri. Hey, Daniel. Kita jadi macam ni sebabkan you. You dah rampas hak I untuk jadi seorang ibu. You tahu tak? Okey, fine. Fine, I salah. I penyebab you jadi macam ini, kan? Jadi kurang sempurna. Sebab tu, you hukum I macam ini. Fine. Kalau you suka hidup kita macam ini, dan you teruskan. You teruskan. Hello? Yes. Dia dah keluar. Jangan risau, Puan. Dah settle. Amri, nanti lepas sekolah balik terus, Tak boleh. Amir dah janji dengan Alina. Lepas kelas nak pergi bookstore. Tak boleh. Mama tak izinkan. Dah berapa hari ni, Amri asyik balik lambat aja lepas sekolah. Amir dah janji dengan Alina. Kita tak boleh mungkin janji. Amri jangan lawan cakap Mama. Mama tak nak orang guna-guna kat Amri. Amri tak kenal siapa budak Alina tu. Tante dia sengaja nak gunakan Amri. Dia tahu yang Amri ni anak orang senang. Dia sengajalah ambil kesempatan nak dekat dengan Amri. Zaman sekarang ni, Amri, susah kita nak cari orang yang ikhlas dan jujur. Mama yang tak jujur. Dah siap, Su? Sudah, Abang. Abang. Jadi sekarang ni Najib minta abang sewakan rumah ni. Lepas tu dia suruh abang pindah ke rumah dia. Macam mana dengan Su nanti, bang? Kalau abang tak tolong Najib tu, macam mana nak selesai masalah dia? Bang, Najib tak boleh nak harapkan abang aja tau. Dia kan tak dewasa. Ada keluarga sendiri untuk uruskan masalah dia. Kita ni mesti fikirkan pasal diri kita, bang. Lagi-lagi tentang hubungan kita ni. So, abang janji bila tiba sampai masanya,
Abang akan beritahu Farah dengan Najib tentang hubungan kita. Sabar, eh? Entah bila lah tu abang nak kasih tahu. Sabar je lah, Su. Abang dah lambat ni. Abang nak pergi ambil Karissa ke sekolah. Yelah, bang. Su tadi dah siapkan lauk kat dapur. Nanti kalau abang nak makan, abang panaskan tau. Terima kasih dah, Su, kerana memahami keadaan abang. Dah, mari. Ini rupanya kerja bapa. Najib. Selama ni, Karissa sebut-sebut pasal nenek. Tak sangka pula sampai teruk macam gini. Najib, sebenarnya selama ni bapa cuba nak bagi tahu kau Itu sebab bapa tak nak tinggal dengan saya. Lepas tu pakai Farah sebagai alasan. Rupanya bapa seronok duduk kat rumah ni, buat maksiat. Najib! Amri? Mama. Apa Mama buat kat sini? Hai, Aunty. Alina. Aunty minta awak jangan rapat dengan Amri. Kenapa, Aunty? Bila dia okey macam ni, awak boleh berkawan dengan dia. Tapi bila fikiran dia terganggu, awak tahu macam mana uruskan dia. Sebab itu, tolong jangan rapat dengan Amri. Mama. Mama buat apa dengan Amri? Amri tak suka lah. Amri tak suka. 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 Amri! Li, aku pun ikut senang kau dah dapat jumpa anak kandung kau. Bukan senang tau, Jali, untuk aku buat dia terima aku. Dia bukan seperti anak-anak biasa. Dia anak istimewa. Habis kau tak nak sambung cerita Romeo Juliet kau dengan janda lama kau? Bab itu aku belum tahu lagi. Tapi yang pasti sekarang, aku mesti dapatkan balik duit aku tu. Li, berapa je lah duit kau tu? 1,000? 10,000? $100,000. Banyak tu, Li. Aku tak sangka duit rompak. Jadi ni yang kau cakap orang runtung kau. Kat mana duit itu sekarang? Ada pada Aisyah. Tapi aku tak boleh bertindak sendiri. Aku perlu seseorang untuk bantu aku. Jadi kerja aku lebih senang lagi. Tak apa, Li, tak apa. Amri.
Halo Aisyah. Kenapa Aisyah? So, dessert for you? It's okay. Kita order dessert kat tempat lain. Why? You can have me for dessert. Bila diri terperangkap, kita ada dua pilihan. Menafikan atau mengaku. Apa pun, itu bukan halnya. Masalah yang lebih besar ialah apa akan berlaku selepas ini. Itulah masalah yang sebenar. Hello. Leaving so soon? Terselip arus masa, kenyataan pasti.